Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan urutan untuk kita bantu bayi ataupun anak kecil kita bila dia batuk sesema dan juga hidung tersumbat. So hari ini saya akan gunakan CF Rub dari Tasnim Natural. Okay, jom kita untuk cara nak sapu. Terus kita akan ambil balm CF Rub. Okay. Yang pertama kita fokus pada T-zone. T-zone. So kita akan urut dekat sini. Okay. T-zone ni. Yang kedua, ini adalah point yang membantu point sinus. Satu sini kita macam bagi gunakan balm tu, tekan sikit slow. Satu point dia. Yang kedua, sini. Dia antara tulang pipi dengan hidung sini. Dan yang ketiga, tulang cheek dia ni. Just kita bagi tekan sikit je. Dan urutkan di kat hidung dia tu supaya dia lega. Buat setiap 2 jam. Okay, dan satu lagi saya akan tunjukkan urutan dekat dada dia pula untuk bantu longgarkan kahak. So kita ini ke sini. Kita akan buat urutan silang. Okay. Macam ni. Silang. Kemudian kita akan buat urutan love dekat dada dia. Untuk love. Kita fokus untuk legakan dia punya kahak dekat dada. Okay. Dan juga kita boleh urut macam ni. Okay. Sapu kerap biasanya 2-3 jam insya-Allah. Biasanya sekejap dia boleh lega lah insya-Allah. Kita semua kerapkan sapu pada anak. Okay, terima kasih.